sebenarnya ada satu bunga lah dalam 4 orang ni. Kita simpan bunga tu di air supaya orang excited lah dengar. Kalau kita dedahkan cepat-cepat nanti orang lari lah. Jadi sabar-sabar DJ Iba ya. Okey, sekarang kita beralih kepada DJ Syukri. DJ Syukri ya, sekejap. Okey, DJ Syukri adalah penyiar bahasa Bajau. Ya. Jadi mula bertugas ataupun mula berkhidmat dengan RTM pada tahun 2014. Jadi lebih lanjut pengalaman dan juga buah pandangan beliau tu beliau akan luahkan kepada kita dalam sesi webinar petang ini. Mungkin dalam tempoh masa 10 ke 15 minit tu dah panjang lah. Seperti yang kita setujui macam 10 minit itu kelas lagu mungkin sampai 15 minit. Dengan hormat silakan DJ Syukri. Ya, terima kasih yang berbahagia Profesor Tuan selaku moderator kita pada petang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahirabbil alamin. Ia nabaran akan kemauan harap diompian alaf je dan harap tiap-tiap saja para hadirin yang sedang menonton secara live hari ini. Saya memperkenalkan diri saya, Syukri Haji Fikiran, diberi nama. Tetapi nama di dalam radio yang paling diingati gelarannya ialah Pak Banang. Kenapa Prof nama Pak Banang ini saya ambil ya? Sebab nama Pak Banang ini lebih mesra dan lebih dekat dengan para pendengar, terutama apabila bersiaran Bajau Pantai Barat. Okey, sebab saya sudah cuba beberapa nama tetapi tidak menepati cita rasa. Di mana bila saya pakai nama Syukri, orang agak sedikit susah untuk mengingati. Bila saya pakai nama Azri, orang susahnya sebut. Jadi Ajri, jadi Ri, okey. Jadi apabila saya dapat satu ilham mendapat nama DJ Pak Banang ini, sampailah sekarang saya pakai DJ Pak Banang. Apabila saya dengar satu lagu Seri Banang yang sangat dipopularkan oleh Allahyarham Tan Sri SM Salim. So bila saya ambil nama Banang tu, Banang ni dia macam nama kejap tua, kejap muda. Okey, kejap dia suram, kejap dia cerah, dia terang. Jadi apabila saya tambah pak di depannya itu, orang akan bertanya-tanya, adakah penyampai ini sangat tua umurnya? Saya cakap ya. Okey, mereka menyangka umur saya 60 tahun sebab memakai nama gelaran Pak Banang. Yes. Tapi apabila orang melihat secara realistisnya, mereka tidak sangka yang saya ni masih lagi budak-budak kecil, budak-budak kah? Sebenarnya Berapa umur sekarang? Boleh tahu? Okey, saya mau tanya Prof. Prof rasa berapa? Saya rasa dalam early 30s ke gitu. Ya, 31 tahun Prof. Okay. Ya, dan Yeah. apabila saya pakai nama Pak Banang ini ya Prof, saya sedikit Pak Banang ini sebab dia sangat dekat dengan para pendengar, terutama siaran Bajau. Okey, dan saya sebenarnya Prof, Agaknya DJ Syukri, agaknya Pak Banang lah. Agaknya Pak Banang, ya saya. dari pengalaman Pak Banang, orang-orang asal Bajau ni Ya. dia suka apa dengan saluran siaran ni? Dia suka lagu ke, drama ke, apakah? Dia kan Prof, bukan saja pada lagu tetapi drama salah satunya dan juga iklan-iklan. Iklan-iklan kita orang panggil IKSA Prof. Ya, iklan Ya. dalam bahasa apa? Bahasa Bajau Prof. Okey. Ya, so di sana ada kelucuannya Prof. Sebab kita buat iklan bukan saja membaca tetapi kita selipkan kepada lakonan juga. So itu yang terpakat dan termelekat di dalam hati mereka semua. Contohnya satu lawak jenaka Bajau tu kalau terjemahkan dalam bahasa Melayu macam mana? Dia bila satu iklan janji Prof. Janji. Janji maksudnya apabila kita orang buat satu sketsa sebab
berjanji tidak menepati masa. Itu yang paling penting, Prof. Masa Betul. tidak paling tepat selalu, kan? Jadi Ya, betul. kita dapat satu ilham untuk buat sedikit sketsa. Yalah, saya juga salah satunya pelakon dan dibantu oleh agensi dan sahabat saya seorang lagi. Sebab itu yang masih terpahat, ditunggu-tunggu tidak tiba. Janji bukan main tinggi, tapi datangnya lambat. Itulah yang saya cuba dekatkan kepada orang kita. Janji itu sangat penting, kan? Dan saya teruskan sedikit, Prof, berkenaan dengan latar belakang saya. Ya. Saya ini kata orang susah juga mau menidakkan ataupun mengiyakan, sebab kejap saya ada di sebelah Bajau, kejap saya berada di sebelah Sarawak, kejap saya berada di Kota Belud, kejap saya di Tuaran, sebab terlalu banyak sukuan itu, Prof. Okay? Yeah. Arwah beliau saya, dia memang di sebelah Sarawak, tetapi arwah beliau ataupun ibunya tu orang Kota Belud. Okay? Beliau perempuan saya pula, dia orang Tuaran. Dan pada masa yang sama, dia berketurunan dusun Lotus Tuaran dan juga Bajau. Macam mana tu, Prof, rasanya? Terlalu banyak, Prof. So, saya maklum. Itulah sifat komuniti orang di Sabah. Betul. Sebab itu daya toleransi dan hubungan mereka tu sangat harmoni. Harmoni. Dan mendapat pujian seluruh Malaysia ni. Kan? Betul tak? Betul, Prof. Betul. Ya. Dan saya juga mempunyai seorang anak, Prof, okay, yang berusia 6 tahun sekarang. Okay, dan saya juga menerapkan bahasa orang asal ini kepada dia. Saya sekejap bawa cakap bahasa orang asal, sekejap bawa cakap Melayu. Sebab saya tidak mahu dia tahu saja Melayu tapi tidak tahu sukuannya apa. Jadi di samping itu, Prof, bercerita berkenaan macam mana saya boleh berkecimpung menjadi penyampai radio di Sabah FM ini. Dan sebenarnya saya tidak pernah menyangka satu ketika hari RTM dulu sangat meriah. Okay, dibuat dekat kompleks penyiaran ni, Prof. Pada masa itu saya cuba-cuba nasib untuk membaca berita dan menjadi penyampai radio. Sebab selalunya dengar di radio ni macam senang saja, dengar bercakap begitu, senang sejak bani di radio. Tetapi apabila mengikuti uji bakat itu agak susah. Siapa cakap penyampai radio ini senang? Okey, di mana dia perlu berfikir, dia perlu meneliti dan memerhati apa yang akan dibuat. Itulah yang paling penting untuk menjadi seorang penyampai radio. Dan dia juga perlu ada sedikit ilmu. Okey, sebelum dia masuk ataupun menyampaikan sesuatu, dia perlu ada pengetahuan asas. Apa itu penyampai radio? Itulah di sana mulanya saya berminat, Prof. Dan alhamdulillah pada tahun hujung 2014 awal 2015 itu saya seperti di pelawak, ibarat bulan jatuh kerifah lah rasanya, Prof. Okey, sebab inilah yang saya impikan sebenarnya, Prof. Dan untuk mencapai diri saya, sebab secara jujur, Prof, saya di rumah sejak lahir seperti di Jerry cakap tadi, kami tidak pernah, okey, ibu saya masih hidup, saya tidak pernah dibawa untuk bercakap dengan bahasa sukuan saya sendiri. Okey, itulah cabaran utama. Bila saya masuk di radio Sabah FM ini, barulah saya seperti budak baru merangkak belajar bercakap Bajau, Prof. Bukan senang untuk belajar bahasa sendiri itu, Prof. Sampai saya apa dia, Prof? Bukan senang nak belajar bahasa etnik sendiri. Ya, betul. Dan maksud saya. Dan bila sudah saya masuk dekat kursi, Prof, Ya. DJ Junaina masih hidup, masih ada di sini. Sampai dia mengajarkan, okey, selepas ini kan kau akan cakap begini, tapi dia cakap dalam bahasa Bajau lah, Prof. Itu yang saya terengah-engah dan berfikir. Perkataan Bajau yang tidak pernah saya dengar. Dia cakap pabaran dan dayakan. So saya blur di sana, Prof. Pabaran dan dayakan. Sebenarnya pabaran dan dayakan itu adalah maklumat dan hiburan. Saya tanya, apa maknanya tu? Dia cakap, maklumat dan hiburan. Dia cakap. So sampai saya di dalam hati kan, ya Allah, betapa susahnya sebenarnya bahasa
ibunda saya ni, yang ruginya saya tidak belajar dari kecil dan tidak dibawa bercakap dari kecil. Itulah saya rasa saya mengambil peluang dan saya mencabar diri saya untuk masuk ke dalam radio sebagai ini, sebab kalau bukan orang muda untuk mempertahankan dan memertabatkan bahasa sukuan kita ini, siapa lagi Prof sebenarnya. Okey. Dan keistimewaan Sabah FM di mata saya ni Prof sebenarnya, okey, dia bukan sahaja kata orang menjaga bahasa yang akan kata orang hampir pupus sebenarnya Prof. Ya. Sebab masuknya saya juga di dalam radio ini bersama dengan penyampai-penyampai yang semuanya saya rasa rata-rata orang muda, kan, membangkitkan lagi semangat para pendengar dan para penggiat seni dan para juga pengurusi-pengurusi persatuan NGO yang tidak kiralah persatuannya itu menjurus kepada etnik ataupun budaya, membangkitkan sebenarnya semangat mereka agar mereka tahu sebenarnya masih ada lagi budak muda yang berkemampuan dan berkebolehan untuk bertutur dalam bahasa ibunda mereka sendiri. Itulah sebenarnya keistimewaan di mata saya. Dan juga Prof, di dalam menyampaikan kata orang sebagai penyampai radio ini, kita lebih dekat dengan pendengar-pendengar sebenarnya. Itu keistimewaan di mata saya apabila menjadi seorang penyampai radio bahasa orang asal ni Prof. Dan seterusnya Prof, kata orang melalui pengalaman bekerja sebagai penyampai radio bahasa orang asal ni, kata orang mendapat tempat atau tidak itu sebenarnya Prof, tidak ada perkataan yang tidak mendapat tempat. Semuanya mendapat tempat. Menarik perhatian sebenarnya pada pendengar. Tidak kira dusunnya, kadazannya, murutnya, bajaunya, Inggrisnya, Cina-nya itu masing-masing ada mendapat tempat di hati pendengar. Kata orang Prof, ini bukan saya cakap masuk bakul akad sendiri, tidak Prof. Ini saya sudah pergi ke beberapa daerah Prof. Walaupun kata orang orang tua ini tidak tengok live Facebook, tidak ada WhatsApp ataupun sebagainya, kan Prof. Tetapi mereka sangat arif dengan nada suara kita Prof sebagai penyampai radio. Kita tidak memperkenalkan pun diri kita Prof, tetapi dia boleh mengenali ciri-ciri kita ni sebagai penyampai dengan nada suara Prof. Sampai saya tidak mengaku dekat seorang masjid tu Prof. Saya cakapkan, itu bukan saya tu, tidak, kamulah yang penyampai radio tu. itu kata itulah saya rasa radio Sabah FM ni Prof mendapat tempat di hati pendengar sebenarnya. Dan kalau dari segi persiapan untuk masuk ke dalam konti itu Prof, memangnya kalau 2-3 hari saya akan berkonti, sebelum 2-3 hari itu saya akan cuba mencari isu-isu semasa apa yang ingin saya sampaikan dan juga kongsikan kepada para pendengar. Dan saya cuba membuat sedikit penelitian dan kajian. Bukan saja satu radio saya dengar dalam satu masa itu saya boleh dengar 5 jenis radio Prof, tapi saya tidak sebut apakah radio itu. Dan saya cuba dapatkan input-input yang ada di dalam sana untuk saya cuba kongsikan, supaya kata orang kalau kita sentiasa berkongsi ilmu ni, pendengar pun akan dapat manfaatnya. Dan saya pernah memberikan sedikit perkongsian ilmu berkenaan dengan satu cucian kain ni Prof. Okey, apabila selepas membasuh kain dekat mesin basuh untuk keringkan dia ataupun steam dia tu dengan izin. Sebab lalu kalau kita spin kain ni, dia akan melekat-lekat Prof. So saya cuba kongsikan tips dia tu Prof, dengan meletakkan botol kosong dekat kawasan spin tu agar kain itu bercerai ataupun tidak melekat antara satu sama dan yang lain. Yang lucunya masih tu dia buat alhamdulillah. Dia cakap, Pak Banang, saya ada ikut tips Pak Banang. Apa saya cakap? Saya ikut tips Pak Banang yang kata, betul lah kata Pak Banang, apabila kita meletakkan botol kosong, botol besar di dalam spin dan kain itu tidak akan melekat sama sekali. Saya cakap, saya bersyukurlah apa yang saya beri kepada pendengar, apa yang saya berkongsi kepada pendengar itu dimanfaatkan oleh pendengar. So, saya rasa
Ustaz. Ustaz. Ya, melalui bahasa orang asal Prof. Ya, ya. Dan- Okeylah, DJ Supri, kita Ya, saya. tentukan masa. Itulah saya, betul. Jadi saya terpaksa sedikit. Hmm. Tapi dari apa ni, bicara DJ Supri tadi tu, saya dapati bahawa DJ ni kata-kata mereka merupakan mutiara lah kepada pendengar. Dan saya akuilah betul. Dia kata-kata tu ya, bila Ya. you dah buat kajian sikit, you luahkan certain word yang sangat menyentuh perasaan pendengar tu, memang dia memberi impak. Ya, betul. Ah. Sebab Okey, kata-kata yang final daripada Supri, dan selepas itu mungkin kita boleh dengar the way you siarkan lagu Bajau. okey, harapan saya kepada para pendengar ataupun yang sedang menonton secara live pada kali ini, sebelum kata orang kan, ada satu hajat saya yang sangat besar yang belum tercapai sebenarnya Prof. Dan untuk makluman Prof dan juga para hadirin yang dihormati sekalian, saya masih lagi mengumpul perkataan-perkataan Bajau sama Pantai Barat, iaitu saya bercita-cita ingin membuat kamus bahasa Bajau, sebab kata orang sama seperti di Jeleri dari segi kamus ataupun bahan cerita ilmiah, sukuan ini masih lagi ketinggalan, masih lagi berada di tahap yang rendah. Okey, dan harapan saya insyaAllah selagi saya belum menutup mata, selagi saya belum kata orang mengembuskan nafas terakhir, saya akan cuba sedaya upaya untuk membuat satu kamus yang sekarang ini masih lagi saya mengumpul perkataan-perkataan, dan maksudnya itu untuk dijadikan sebagai rujukan pada satu hari nanti, bukan pada anak saya tetapi untuk masyarakat di luar sana. Kamus itu bukan saja dipakai guna untuk sukuan Bajau, tetapi boleh juga digunakan pakai dengan etnik-etnik yang lain. Dan juga sebenarnya tuan-tuan puan-puan, harapan saya, bahasa etnik ini merupakan bahasa kebanggaan kita sebenarnya. Jangan malu untuk bertutur. Sebenarnya ia bermula dari rumah, dan didikan itulah yang paling penting, bukan dari perseorangan tetapi dari didikan di rumah, iaitu ibu bapa. Didiklah anak kita, jangan jadi seperti saya, sudah tua baru saya mau bercakap Bajau, so agak rugi di sana kan. Jadi untuk mengakhiri, tabanan nanti saya akan berpantun dua rangkap. Okey, leman gogo rumah oyo sambil mo baun makanan. Terima kasih soyo-oyo tak simon anak dinakan linjo mo mesideng sapat jong lupo tenagu tak palang dinakan menek radio anu tepat bersama-sama ke aku DJ kok Pak Banang. Jadi tak panandakan terus sama kali siaran sama minggu joruun semua itu kok pana kita akan berdaya ke lagu joget enak buah ni sampai minggu jo yo brama ngertas zaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kinum selat.